Sekali lagi ya, saya dan Dato' Aaron macam perpaduan ingin merakamkan ucapan terima kasih dan penghargaan kepada semua ahli jawatan kuasa Harmoni atas komitmen dan penglibatan yang aktif sepanjang mesyuarat ini berlangsung. Kita adakan mesyuarat ni daripada pukul 9.30 dan sekarang dah lebih pada 1.30, 4 jam kita mesyuarat yang pertama ni. Saya juga ingin menzahirkan rasa gembira kerana dapat mengenali ahli jawatan kuasa Harmoni secara lebih dekat setelah mendengar luahan idea dan pandangan daripada yang berbahagia Datuk-Datuk, Profesor, Tuan-Tuan dan Puan. Saya kira pemilihan yang berbahagia Datuk adalah sangat tepat berpandukan kualiti kepimpinan, kepakaran dan pengalaman yang dimiliki. Saya juga berasa yakin terhadap masa depan jawatan kuasa Harmoni ini untuk terus bergerak ke hadapan setelah mendengar harapan dan aspirasi setiap ahli dalam sesi pengenalan sebentar tadi yang semuanya menyatakan hasrat untuk mengukuhkan perpaduan dan keharmonian menerusi pengukuhan nilai-nilai agama dalam negara kita. Dalam usaha mengukuhkan peranan jawatan kuasa Harmoni, saya amat bersetuju dengan show Dato' Aaron yang bermakna Menteri Perpaduan agar diwujudkan jawatan kuasa kerja atau focus group berasaskan bidang-bidang yang tertentu. Saya berharap Rusia bersama Kementerian Perpaduan, JAKIM dan IKIM akan dapat bergerak bagi menyelaras pertemuan dan diskusi antara jawatan kuasa yang akan dibentuk dan dikembangkan kemudian. Selain itu, saya juga amat bersetuju bahawa pendekatan pendidikan dan kebudayaan serta interaksi sosial dapat diperkasakan bagi memupuk perpaduan melalui jawatan kuasa Harmoni ini. Jawatan kuasa ini diharap dapat melaksanakan budaya dialog berbincang secara berlapang dada, mencari penyelesaian secara damai sekiranya timbul sebarang isu sensitif melibatkan agama masing-masing. Selaku Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, saya mengambil maklum dan memberi perhatian yang serius terhadap segala pandangan, cadangan serta syur yang telah dikemukakan oleh semua ahli mesyuarat. Agensi Hal Ehwal Agama akan mengambil tindakan susulan terhadap segala pandangan dan cadangan yang telah diberikan. Agensi Hal Ehwal Agama akan sentiasa memberi dukungan dan sokongan penuh dalam menjayakan program yang akan dilaksanakan oleh jawatan kuasa ini seperti Harmoni Madani, Bicara Harmoni, Tinta Harmoni dan lain-lainnya. JAKIM dan IKIM secara khusus akan mencadangkan aktiviti yang sesuai dan berimpak tinggi bagi mencapai matlamat yang telah kita persetujui bersama. Secara keseluruhannya, pihak kerajaan telah melakukan pelbagai usaha mengekalkan perpaduan dan keharmonian kaum di negara ini. Justru, usaha mengekalkan keharmonian perlu dan diberikan perhatian di setiap lapisan masyarakat supaya perpaduan yang wujud dapat dilestarikan.